suami gaji cari nafkah ni jadi masalah juga ni, tapi tak semaya. Kerja rajin dia dah, kerja rajin tu ke belum subuh poyak sana, belum subuh tu bidah dia pergi kerja rajin, tapi mayan tu, maka harta yang dia dapat adalah harta yang tidak berkah dan kadang-kadang masuk pada harta yang syubhat dan kadang-kadang masuk pada harta yang haram. Apabila tidak berkah, puan buayak sanilah. Dah. Dan kita tak jaga Allah, walaupun rajin kerja, boleh piti banyak, harta banyak, tapi macam-macam Allah akan uji dalam kehidupan kita dan juga keluarga kita. Allah tak jaga. Lepas tu jaga Allah SWT. Dah, jaga Allah. Jangan ingat kita boleh rezeki kerana kita kerja kuat. Rezeki daripada Allah SWT. Cari rezeki. Tetapi jangan tinggal Allah SWT. Bahkan kena lebih kita taat kepada Allah kerana rezeki itu daripada Allah. Bukan ke cerdik kita, bukan ke kuat kita kerja, bukan ke pandai kita dah. Okay? Allah yang telah memberi rezeki. Jangan kita duduk makan rezeki Allah, minum daripada air Allah, makan daripada nasi Allah, menyawa dengan udara Allah, duduk bawah langit Allah, jijak atas bumi Allah, tapi kita lawan Allah. Itu bukan orang ya, orang ya memang kurang ajar. Memang orang ya kurang ajar. Tuhan macam-macam ke dia, dia ingat ke daripada dia. Wallahualam.